Okey, saya dalam ucapan saya, saya telah maklum pada Tok Pa lah. Antara dua benda yang UMNO bahagian nak minta dalam projek rapid ni, kita memang menyokong dan tidak menolak. Dan bagi kita di UMNO, kita memang tengok projek ni satu projek yang begitu baik untuk orang tempatan. Dan projek ni akan memberikan banyak kejayaan dan kemewahan kepada khasnya generasi muda lah. Tapi dalam ucapan saya tu, kita telah menekankan dua perkara. Satunya berkenaan dengan penempatan generasi muda. Kita tidak mahu projek rapid ini mewujudkan perhijrahan di mana orang asing diperbanyakkan di segi pekerjaan, orang asing dibanyakkan di segi perniagaan. Kita nakkan orang tempatan diberikan keutamaan di segi pekerjaan dan juga di segi perniagaan. Kita nak generasi muda, dua benda tu ialah orang tempatan diberikan peluang untuk berniaga dan bekerja. Dan perkara yang kedua tu kita minta supaya anak-anak muda, generasi-generasi muda Felda ni diberikan penempatan. Itu sebabnya dalam aspek kedua penempatan tu ialah kita minta satu bandar baru Felda diwujudkanlah. Kita tengok tuan tanah yang paling besar di sini selain daripada tanah yang diambil untuk projek rapid ialah Felda Malaysia. Dan kita pohon kalau boleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bersama Kerajaan Negeri dapat tengok di bagaimana kalau dapat diwujudkan bandar baru supaya perumahan dapat diwujudkan secara serta-merta lah. Kita nakkan perkara ni dilaksanakan kalau boleh bukan bila projek ni dah jalan. Projek ni jalan katanya 2016. Kita nakkan penempatan generasi muda ni, perhijrahan ni tak ada dalam masa yang terdekat ni lah. Jadi generasi muda tahu mereka mempunyai peranan dan tanggungjawab dalam projek rapid dan mereka mempunyai tempat lah. Itu yang kita tengokkan bandar baru Felda. Dalam aspek pekerjaan pun dengan perniagaan, kita nak prioriti pada orang tempatan lah. Kita tak nak, belum apa-apa dah ambil pekerja asing, orang luar Dah ambil orang daripada luar negara sebab kononnya pekerja kat sini tak ada kemahiran. Jadi bagi saya, kalau orang kita tak ada kemahiran, bagilah kemahiran Contohnya Institut Kemahiran Belia, saya ucap terima kasih kepada Perdana Menteri lah sebabnya Kementerian Belia dan Sukan akan kerjasama dengan Petronas. Tapi itu dalam bidang latihan. Tapi kita nakkan, kalau pun ada kerjasama, prioriti masuk IKBN tu biar anak tempatan. Anak-anak yang keluar tingkatan 5 menjadi pelatih utama. Kalau nak diwujudkan universiti pun, keutamaan orang tempatan. Jadi kita nak prioriti orang tempatan ni bagi keutamaan. Kalau tak diberikan keutamaan pada orang tempatan, nampak seolah-olah pembangkang akan mengambil kesempatan lah untuk mewujudkan seolah-olah projek ini tidak meletakkan keutamaan kepada orang tempatan. Jadi saya tahu seperti kata Tok Pa bahawa kerajaan memang kerajaan yang rakyat didahulukan. Itu sebabnya kita minta kalau rakyat didahulukan ni, perkara ni dapat dilaksanakan secepat mungkin lah. Jangan tunggu 2016 bila projek naik baru nak laksana. Kalau tak, kita dah rugi 4 tahun dalam isu ni. Itulah dalam ucapan saya tadi lah. Soalan? Anwar Ibrahim menjaga apa berlaku tuduhan Anwar. Isu bas memanglah. Sebab kalau dia Anwar itu saja, dia nak wujudkan kebencian. Anwar Ibrahim nak wujudkan kebencian kepada kerajaan. Dia nak wujudkan konon-konon kerajaan ni zalim macam kerajaan Timur Tengah lah. Macam kerajaan Syria, zalim macam kerajaan Mesir, zalim macam kerajaan Arab Spring lah. Sebab dia nak wujudkan semangat Arab Spring dalam negara kita. Itu sebab kalau kita tengok pendekatan dia di segi polis dan sebagainya, dia mewujudkan seolah-olah keganasan berlaku dalam negara. Tapi kalau kita tengok secara umum, macam mana pun kerajaan tak bagi permit untuk bersih, dia keluar juga 10,000 orang lebih. Dia kata, kalau betul ni kerajaan zalim, dia tak keluar satu pun, mesti dah kena pukul dah kat tepi jalan ke. Ataupun pemimpin bersih semua hilang seperti yang berlaku di Timur Tengah. Mana ada pemimpin pembangkang hilang dalam negara Malaysia? Dia nak hilang sendiri, terpulang pada dia lah. Kalau kita nak kata orang bergaduh di segi platform politik, kita bolehlah bergaduh. Tapi tak bolehlah personal. Sampai gambar Perdana Menteri. Cuba kalau gambar Anwar Ibrahim tu, pemuda UMNO ke Puteri UMNO, duduk nak bagikan najis. Melenting agaknya Anwar Ibrahim tu. Agaknya kat satu Kuala Lumpur tu, terbagi-bagi kat lantai menangis. Tapi bila Perdana Menteri kita kena seolah-olah benda ni benda yang biasa. Tapi tak ada pula kita buat tindakan yang seteruk mereka. Kalau kita tengok pembangkang, tindakan mereka ialah dia macam ni tau. Dia boleh buat pada orang tak boleh buat pada dia. Jadi bagi saya, Anwar Ibrahim ni yang dulu bas UMNO pun kena pecah, bas UMNO pun kena cat, pemimpin UMNO pun kena kacau, tak ada pula kita tuduh Anwar Ibrahim. Ini masalah kita. Tu saya kata UMNO Anwar Ibrahim ni, dia politik budak kecil. Dia politik anak manja. Pasal ialah dulu dia pemimpin UMNO dimanjakan. Jadi sekarang pemimpin pembangkang pun dia nak dimanjakan. Apa dia cakap semua betul. Apa berlaku kat dia semua dia tuduh UMNO. Tapi bagi saya, kalau dia nak tuduh UMNO, kenalah ada bukti. Saya pun boleh tuduh
pembangkang, tapi banyak benda yang kita berlaku kita terima sebagai pendekatan politik. Okay, soalan seterusnya. Silakan. Kami pada 15/8 tu hari. Saya dapat maklumat penduduk di dua kampung lah dengan kapal dengan lompang telah diarah keluar daripada rumah. Kerana alasannya diorang nak mendirikan pencawang. Jadi diorang tu pindah sewa di mana-mana tempat akan dibayari oleh pemerintah. Itu ialah keputusan antara Tuan Tanan dengan syarikat. Bagi saya, apa yang sedang berlaku sekarang, semua dalam projek ini, saya rasa terpulang pada Tuan Tanan sama ada dia setuju tak setuju. Yang pasal minggu depan ni di mana pertemuan daripada Kerajaan Negeri dengan Tuan-Tuan Tanan, di mana proses besok mulanya, itu terpulang pada Tuan Tanan. Seperti kata Datuk MB, dia boleh terima bersyarat, dia boleh tolak. Ini demokrasi. Jadi dalam isu pencawang ni pun kalau katakan betul, terpulang antara dia dengan Tuan Tanah dengan Petronas lah. Ini tak ada kena-mengena dengan isu ni. Syarikat Petronas dan syarikat peniagaan. Keputusan Petronas, keputusan meniaga. Orang nak meniaga, dia macam-macam pendekatan dia boleh buat. Kerajaan pusat dengan kerajaan negeri setakat membawa projek kepada rakyat. Dalam proses tanah ni memang projek ni perlukan tanah. Kalau tak kerajaan setuju, rakyat setuju, selesai. Rakyat tak setuju, dia boleh tak setuju, dia boleh bantah dan sebagainya. Ini bukannya kerajaan komunis yang mana orang tak setuju, seperti ucapan saya kata kita terus tembak dia biar mati, mana ada buat kerajaan macam ni. Tapi yang saya tekan di sini dalam ucapan ni, kita mahukan keseimbangan. Dalam apa pun projek kerajaan pusat buat yang kita memang gairah, kita memang seronok, tapi jangan lupa orang tempatan. Saya tahu orang kata banyak orang Malaysia akan memainkan peranan dalam industri gas dengan minyak. Saya tahu. Tapi kalau boleh, sebab ini projek yang baru, biar orang tempatan diutamakan. Ini perjuangan UMNO bahagian Pengerang. Perjuangan UMNO bahagian Pengerang, orang tempatan mesti diutamakan. Kalau tidak ada orang tempatan yang mampu, okey, barulah kita cari orang luar. Kalau tidak ada orang tempatan yang boleh meniaga, kita bagi meniaga bagi orang luar. Ini tidak, belum apa-apa, jangan tawar kepada orang luar. Tawar kepada orang tempatan. Orang tempatan ini ramainya orang yang menyokong kerajaan UMNO daripada dulu. Ini dah berpuluh tahun turun-menurun dia menyokong kerajaan. Jadi sebaik-baiknya lah syarikat-syarikat gergasi ni, syarikat-syarikat luar negara ni, kita tahu dia tidak terikat dengan dasar ekonomi baru. Kita tahu pendekatan dia untuk beruntung berniaga. Memang ini pendekatan orang berniaga, dia mesti untung. Kalau dia tak untung, dia tak nak berniaga. Tetapi kita minta kerajaan mengingatkan mereka keutamaan kepada orang tempatan. Itu yang kita minta. Jadi bagi saya, perjuangan UMNO bahagian Pengerang ni perjuangan yang tak salah, perjuangan yang biasa, yang perlu dilaksanakan sebagai satu parti politik orang Melayu. Orang kita parti UMNO selalu memperjuangkan kebaikan. Parti pembangkang suka memperjuangkan keburukan. Dia tidak mahu memperjuangkan kebaikan bagi ahli dia, memperjuangkan keburukan. Dia cakap dia ambil kerajaan, dia boleh bagi semuanya. Tapi bagi saya, kenapa di Pulau Pinang banyak isu tanah dia tak selesai? Pulau Pinang banyak orang dihalau daripada tempat. Di Selangor pun banyak juga ada masalah yang dia tak dapat selesai. Apa yang hebatnya kerajaan pembangkang kononnya lebih hebat pada kerajaan Barisan Nasional? Bagi saya, kerajaan Barisan Nasional telah membuktikan kebolehan dan kemampuan memimpin negara. Soalan lain? Nah, itu sebabnya saya bandar baru ni saya dah jumpa dengan Perdana Menteri, saya dah mencadangkan, tapi terpulanglah kepada Felda yang Tuan Tanah yang paling besar di sini. Harapan kita kalau boleh Felda dalam pelaksanaan dia bersetuju dalam tanggungjawab sosial ekonomi. Felda bersetuju supaya dapat menjalankan bandar baru. Kalau boleh bandar baru ni dijadikan perjuangan Felda dalam perjuangan projek rapid. Bandar baru Felda ini perjuangan Felda dalam projek rapid. Sebab mungkin Felda tidak terlibat dalam industri minyak dengan gas. Tetapi sekurang-kurangnya dalam isu penempatan bandar baru, rumah-rumah untuk generasi kedua ketiga, saya berharap Felda dapat memperjuangkanlah. Si Jori hanyalah satu konsert tiga negara yang kita buat oleh orang muda untuk generasi muda. Jadi partisipasinya anak-anak muda, kita nak bagikan mereka kepahaman antara budaya dan adat tiga negara, Singapura, Johor dan Indonesia, tapi kita panggil Sijori, Singapura, Johor dan Riau. Bagi saya, UMNO Parlimen Pengerang ni, kita banyak nak menggerakkan pendekatan positif bagi anak-anak muda. Kita nak anak-anak muda tahu dengan projek rapid ni, banyak kemampuan dan kejayaan dia boleh dapat. Jadi konsep Sijori ni, konsep kita nak mengingatkan mereka tentang banyak perkara-perkara positif yang kita akan dapat daripada kerajaan lah. Ini yang kita nak. Ini bukan parti UMNO bahagian Pengerang, bukan UMNO, bukan pergerakan politik pembangkang mewujudkan kebencian.
kita nak anak-anak muda adakan pendekatan yang positif. Bila ada projek yang besar, anak-anak muda dalam Parlimen Pengerang dapat melaksanakan kerja-kerja yang positif. Itu yang kita nak buat. Kita tak ada pijak-pijak gambar pemimpin, tak ada buka-buka seluar, tak ada tukar-tukar bendera. Kita generasi muda bagi UMNO Parlimen Pengerang, semuanya generasi yang memang tahu semua masalah boleh kita cari proses penyelesaian. Bukan penyelesaian cara kata orang penyelesaian keganasan. Kita tidak wujudkan penyelesaian keganasan. Kita nak wujudkan anak muda yang lebih berhemah, anak muda yang menghormati, anak muda yang tahu adanya masa depan. Itu yang nak kita wujudkan. Okey, soalan? Ya, saya mengenai teguran Dato' Sri tadi. Macam Dato' Sri sebut, ramai UMNO harus wujudkan kasih sayang. Ya. Tak, saya bagi saya, kalau orang UMNO, dia selalu kata dia sokong barisan. Orang UMNO kata dia sokong barisan sebab dia bagi undi. Jadi saya mengingatkan perwakilan, kita di UMNO bahagian tak mau jaga, bagi undi saja. Kita nak tunjuk kasih sayang tu, iaitu bila ada ceramah kita turun, bila kita nak terangkan isu sebelum pilihan raya. Jangan masa pilihan raya je kita keluar. Itu sebenarnya saya nak ingatkan. Sebab tanggungjawab kita sebagai ahli parti, bukan tanya parti apa parti bagi pada kita. Kita jangan tanya parti ada jawatan ke ada kontrak baru kita bekerja. Kita kena bekerja untuk parti. Tanggungjawab kita adalah untuk parti, kerana parti adalah untuk orang Melayu dan untuk orang Islam. Jadi kalau kejayaan daripada parti, kejayaan bangsa kita, kejayaan agama kita. Jadi saya mengingatkan UMNO bagian Pengerang, kita mesti bekerja. Jangan minta, bekerja untuk membantu parti. Ini tanggungjawab kita. Pilihan raya, kerja sekarang. Jangan masa pilihan raya baru kita kelang kabut nak kerja. Baru nak terangkan isu, nanti lambat pula. Nanti kan orang kata kenapa pula baru terang sekarang, dulu tak terang. Okey, saya ucap terima kasih. Selamat raya.